Semalam, Ops Benteng telah berjaya menahan 31 parti dan satu tekong serta berjaya merampas dua kenderaan berat, dua kenderaan darat dalam operasi yang diadakan di seluruh negara. Sebanyak 253 Sekatan Jalan Raya ataupun SJR Ops Benteng dilakukan di seluruh negara yang melibatkan 181 SJR Angkatan Tentera Malaysia, 63 SJR PDRM serta 9 SJR AKSEM. Pengurangan SJR adalah disebabkan penyusunan semula kedudukan SJR berikutan beberapa PKPD di Sabah dan Pulau Pinang yang telah ditamatkan. Oleh mana pun, kita telah membuat keputusan semalam di dalam mesyuarat khas MKN bahawa kita akan tambahkan lagi jumlah anggota Task Force Operasi Pematuhan. Malah kita akan tambahkan lagi dari segi SJR ini, dan tindakan tegas di lapangan akan diteruskan.